Ya, dah buka dah, cantik. Dah buka dah. Awal abang botak kita, Justin pun awal dah. Justin, ada. Hypertech. Exhaust. Hai, morning. Okay, guys. Hari ni. Okay. So, hari ni aku akan tukar air filter. Dan aku akan pakai cat plug Mosa Racing. Cat plug Mosa Racing. Yang dah order dekat Takong Racing. So, exhaust dah tukar. Aku akan pakai cap yang carbon. Dengan cover exhaust pun, aku tukar yang carbon. So, jom kita pergi tengok. Okay, motor pun dah rongkar dah. Ya, format kita yang handsome ni. Cold plug cabut dulu. Kita masuk Mosa Racing cap. Minggu lepas ni kita buka exhaust pula. Plug kita nak tukar. Wah, kita try breeze 4 kaki. Plug lagi tak ada kan? Plug ni ada apa tak? Kita apa, kita try breeze 4 kaki tu. So plug dah masuk dah. Dah masuk. Get plug. Banyak dah. Kita dah masuk. Ya. Okey, dah pasang plug, dah pasang cap plug. Baik, start now. So ni kita nak pasang apa? Nak pasang air filter dengan exhaust ha. Sekarang dalam proses nak tukar air filter. Renyah juga mana belah ni nak tukar. Banyak barang nak buka ke? Banyak. Oh. So nak buka air filter, nak tukar air filter pun kita kena buka ni semua. Okey, dah kuat, dah makan belum? Belum. Belum lagi? Belum. Haa, tengok. Ayah. Dia punya sayang kita tu. Makan dengan minum tak hari buat motor dulu. Ha, tengok. Ha, tengok. Ha. Oh dia. Sahabat sayang kat sahabatlah. Inilah mari sahabat mari. Tapi yang legendnya ni. Ha, ni legend lah. Ha, ni kan legend lah. Okay guys. Air filter semestinya kita pakai Uma Racing. So span ni aku tukar. Aku pakai selapis lah. Satu lapis aku pakai. Lagi selapis kita simpan. Lalu kerap macam tu lah. Lalu akan pakai kat Y15 dulu pun aku pakai macam tu juga. Aku pakai satu saja. Simpan lagi. Tak pakai dua lah. Pakai satu saja. Jom kita pasang air filter Uma Racing. Okey, jom. Satu-satu kerja dulu. Sekejap kita akan kembali balik. Hai. Okey guys, kita dah sampai. Okey, motor pun dah siap tu sekarang. Air filter dah pasang. Dan okey. So exhaust pun dah masuk dah. Oh, 32 daripada Hypertech ya, Hypertech. Tu, oh, Hypertech. Oh, jom kita payung sikit bunyi. Okey. Sur.
Amat bobo, okey? Makan dah? Sedih dia tengok. So, empat barang. Kita masuk empat barang ni. Empat barang, exhaust, air filter, plug dengan cap plug. Malam ni kita try. Malam ni kita test tengok. So, lepas habis kerja, kita boleh try malam ni. Tengok top speed ada beza tak dengan yang standard. Sebab standard pun, masa aku test lah standard tu, 120 macam tu lah top speed. Dan tengok kalau dah tukar. Wow! Nampak? Ya. The best. The best. You balik pulau. Bawa durian main pulau. Satu lah. Kami semua jenis sado-sado tu. Semua jenis size double XL. Ya, ni bukan double dah ni. Ni dah triple, purple dah. So, nak tengok kelajuan lagi. Kita tengok kelajuan Y16. Mampu ke dia boleh dapat top speed dengan berat badan kami yang comel-comel ni. Berapa dapat top speed, kita try lagi. Sebab standard 120 je yang aku dapat. 120 saja. So, sprocket aku tak kacau lagi. Sprocket aku masih standard 14.6. Kita try tengok lagi. Okay, alhamdulillah dah siap dah. Exhaust Hypertech, air filter Umar Racing, cap plug kita pakai Mosa Racing dengan plug Breeze 4 kaki. So malam ni kita boleh try lagi. Jom. Jom man. Baik. Kiri. Bang. Okay guys, alhamdulillah semua dah selesai. So aku pun nak balik rumah dulu. Nak balik rumah, nak siap-siap pula untuk kereta ni mana tak tahu. Aduh. Oh, ringan, ringan. Oh. Aduh. So, lepas ni insyaAllah mungkin kita akan up ECU. Rezeki tengoklah ECU Timbos ke Radio ke, dua tu je yang aku rasa berminat. Apa-apa pun kita akan test malam ni. Malam ni kita nak test top speed. So apa-apa guys, setiap malam kita jumpa lain. Kita test top speed. Ada beza atau tak ada beza, so kita akan test lagi. Jom, sampai rumah dah. Jom.